Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Perikatan Nasional menyerahkan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menentukan tarikh pertemuan bagi membincangkan kembali terma perjanjian yang masih belum dipenuhi melibatkan parti gabungan itu. Pengerusinya Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, antara terma akan dibincangkan melibatkan pelantikan jawatan timbalan Perdana Menteri daripada Parti Pribumi Bersatu Malaysia serta bilangan jawatan dalam Kabinet untuk diisi Wakil Rakyat PN. Saya tak nak ulang lagi. Perkara itu sudah jelas. Itu terserah kepada Perdana Menteri untuk tetapkan masa, katanya kepada pemberita selepas program bersama nelayan di Pelabuhan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, Chendering, di sini pada Sabtu. Muhyiddin berkata demikian ketika ditanya berhubung tindakan susulan selepas Majlis Tertinggi PN memutuskan untuk menghantar delegasi bertemu Perdana Menteri bagi membincangkan term. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.